Hi guys. Hi guys. So, I Kak Bel. I Cik Billy. So, tajuk hari ni, tajuk apa Zai hari ni? Hello. Kita punya pillow talk. This is our first pillow talk ever. Yay. Topik kita hari ni adalah how to handle a breakup. I think semua orang pun boleh relate dengan topik ni. Yes, betul tu. Macam kita orang pun we've gone through that yes. semua orang tipu lah, tak pernah ada orang yang tak pernah ada perasaan tu sebab break up lah kita orang punya jerawat pun mencanak naik. I tak break up tapi Zai tak kisahlah siapa yang kena tinggal ataupun betul, siapa yang meninggalkan, mesti akan terkesan sikit. Betul, dia akan rasa sikit lah. Walaupun kita ni orang yang meninggalkan dia, sikit mesti ada. Mesti ada terasa. Sebab betul, at the end of the day, kita pun manusia kan. Betul, kita ada hati dan perasaan. So, hari ni kita akan kupas berkenaan dengan how to handle a breakup according to Science. Yes. Interesting, right? Yes. Okay. Majoriti perempuan mesti akan salahkan diri sendiri. Betul tak, Zai? Betul. Ramai perempuan yang macam tu akan salahkan diri sendiri. So, of course, kita akan terfikir macam, what if kalau, you know, kalau kita buat things differently? What if kalau kita buat... What if kita tak tanya dia? What if kita... Semua macam what if. Betul. Too many what ifs. Stop blaming yourself. Yes, macam kita kena macam redha lah. Benda tu memang semua orang experience it. Macam itu part of our life lah. Berhenti salahkan diri sendiri. Cukup-cukup lah. Sakitkan hati sendiri tu cukup-cukup. Maknanya kita tak payahlah nak sambung-sambung, nak berduka lara. Nak nangis tepi baju katil. Kenapa dia tinggal kau? Kenapa? So stop. So tak payah dah benda tu. Move on. Dengan bergaya. Move on dengan bergaya. Oh, by the way, Zai pakai lipstick apa hari ni? Hari ni Zai pakai lipstick kod Ginger. Oh, Cik Berry pakai Ginger. Yes. Zai aka Cik Berry. Yes. Yes. Bel pakai Seductive campur dengan Forbidden campur dengan Sparkle. Amboi, banyaknya campur-campur. Foundation apa Zai pakai? Hari ni Cik Berry pakai foundation kod Natural Matte BC Foundation. Sama. Sebenarnya based on sign pun kita boleh handle our breakup ni sebenarnya. Tapi kita betul, tak tahu dan kita macam malas nak baca. So hari ni kita orang akan share how to handle breakup according to signs. Yes. So ada berapa fakta eh? Adalah dalam 3-4 fakta macam betul tu. And benda ni sebenarnya selalu je kita buat, cuma kita tak sedar. Kita so tak that's sedar why sebenarnya itu adalah based on science. Benda tu proven sebab dia orang dah buat on several subjects. The first point is think negative about our ex. So kita macam tak biasa je kan nak fikir negatif tentang our ex kan. Sebab kita kan tengah bercinta. Semuanya bercinta kentut wangi. Kentut bau. Wangi bau lavender. Sendawa tak bau durian. Okay, bau. Sendawa tu macam ala-ala macam bunyi burung berkicau. Specifically, negative habit lah. Apa yang korang tahu. Benda-benda yang korang annoyed sebenarnya. Yes. Tapi korang tahan sebab korang in a relationship. So macam kenalah betul lah ansur. Yes, betul. So list them down. Dia ni tak suka. Kita tak suka lah. Dia ni ketuk busuk ke. Dia makan ni, tak tutup mulut dia ke. Dia ni makan ke. Makan bersepah ke kan. Jadi kalau korang tulis, if you write it down, sebenarnya more than 10 yang korang rasa macam benda tu annoying sebenarnya. Tapi korang, selama ni kita redha je. Selama ni kita redha. Kenapa selama ni aku bertahan dengan dia? Macam tu kan. Masa tu barulah terfikir. Sudah terhantuk baru tengadah. Gitu. So it's one of the ways macam mana nak get over your ex. Okay. Yes. Itu salah itu, satu cara. Salah and it's proven cara kan Zai? Yes, betul. It's proven. Kita benda pun tu buat macam tu. Betul. Bila kita asyik fikir yang baik je, kita macam berlampat sikit tau. Dia macam cepat je kalau bab-bab buruk betul ni, cepat je nak lupa. Sebab memang betul, masa bercinta semuanya indah. Kita rasa dia je lah yang paling handsome dekat dunia ni. Kita orang ni tak payah break up. Betul, tak payah break up pun. Jerawat macam nak naik. Second strategy. Okay, so kita kena accept benda tu. Perasaan tu memang
memang wujud dan it's normal and yes. Recovery proses tu memang time. Takes time. Betul. Kira-kira kita kena macam try to accept yang okay, it's okay to love someone that walaupun dah break up. Yes, walaupun dah break up tak ada masalah pun kalau kita still suka kat dia sebab benda tu macam takes time. Jangan ingat perasaan ni macam semudah korang buang chewing gum. Tui, buang kat tepi. Kalau macam tu bukan senang. Oi, senang. Dah lah dah buang kat tepi, orang datang pula pijak. So, senangnya lah nak lupakan perasaan tu. So, the best thing is for us to accept. That tak salah sebenarnya kalau kita masih sukakan kita punya ex tu ataupun kita masih sayangkan ex kita. It's a process and it takes time. Betul. It's naturally from our heart. So, tapi janganlah korang murung tu lama sangat. Janganlah sebab macam nanti jadi tak produktif tau. Bila janganlah macam dengan perasaan cinta tu korang duk macam tinggalkan orang kata kerja, korang tak makan, duk hayal tak jaga diri. Betul. Last. Yes, the third point is to find a distraction. Distraction macam contohlah, korang selama ni buat benda macam keluar bersama-sama, buat aktiviti bersama-sama. So, jalan. So, why not sekarang ni korang cari macam hobi baru. Hobi baru, pergi hangout dengan selama ni korang selalulah lupa kawan korang tu time bercinta. Power korang tu je lah depan mata. Korang terlalu fokus. So, sekarang ni why not korang cari masa. Korang keluar dengan kawan-kawan korang, pergi vacation ke. Pergi tengok movie pun okay. Yes. It's a very good distraction. Yes. Siapa yang suka masak tu, maybe korang boleh start. Cari resipi-resipi baru. Cari resipi. Lepas tu, kalau macam Cik Maria suka makan ni, pergilah food hunting ke dengan kawan-kawan korang. Yes. Kan korang kena belajar macam mana, how to pick yourself up and how to make yourself happy. Okay, yes. Distraction tu maksudnya macam penuhkan korang punya schedule tu. Penuhkan schedule tapi dengan benda-benda yang berfaedah lah. Janganlah tak berfaedah pula. Nasihat Kak Bel, jangan buat benda-benda yang tak berfaedah. Tak yes. Cari yang benda healthy lah. Okay. Yang boleh. Lagi bagus kalau korang cari perkara-perkara yang boleh mendatangkan income. Yes. Researcher dah pilih satu cara yang paling efektif untuk kita move on daripada kita punya previous, kita punya past relationships. Ada tiga tadi option kan tadi, tapi kita pilih, researcher pilih satu je. And Kak Bel pun macam agree juga tau cara tu. Sebab cara tu yang paling cepat effective untuk kita move on. Paling cepat, serius. Kak Bel pun pernah buat kan? Pernah buat benda tu. Kak Bel pun pernah buat benda tu. Kan, benda tu memang paling cepat. So, Apakah ia? Researcher dah pilih satu point which is think negatively about your ex. Yes. So kan tadi ada cakap korang kena list down all the negative behavior yang annoying, yang sangat-sangat annoying tentang ex korang tu. Yang korang macam selama ni korang pejam mata ataupun pejam sebelah mata. He's the one. Kita digest benda tu. Okay, kita digest, kita fahamkan betul-betul. Boleh ke kalau aku hidup macam 40 tahun, 50 tahun dengan orang ni? Biar betul, serius lah. Bila realization tu datang, barulah kita sedar macam, okay. Sebenarnya, mungkin bukan mungkin dia jodohku. Mungkin dia jodohku. Mungkin orang lain. So mungkin kita dalam hati tu mungkin akan rasa stress sikit lah. Kita akan stress lah sikit macam sebab kita akan salahkan diri kita. Kenapalah aku selama ni dan korang akan move on dengan bergayanya dengan secepat mungkin. Betul. So daripada korang ambil cara-cara yang lain tu, saya suggest dan saintis pun suggest untuk cara ni yang terbaik sekali untuk korang move on. Yes. And Kak Bel rasa siapa-siapa yang tengah mengalami masalah ni, korang kena try Share dengan kita orang. Mana satu cara yang paling berkesan untuk korang. Sebab ada tiga cara tadi kan. Okay, so korang kena tengok balik video ni and pilih salah satu cara and try. Yes, all the best. All the best, sabarnya nak tengok korang move on dengan bergaya. Sebelum kita bye-bye. The next topic yang korang kena tunggu is about insecurities. Yes. Perempuan memang dengan insecurities berpisah tiada. Itu sehati sejiwa. Dia macam saka. Saka bawa ke mana-mana saja. So kita akan kupas in next video. So kalau boleh kita kupas bersama-sama. Yes. Okay, see you next time. Bye.